Veinte. 20. 20. 20. 21. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 22. 23. 23. 23. 23. 24. 24. 24. 24. 25. 25. 25. 25. 26. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 27. 28. 28. 28. 28. 29. 29. 29. 29. 30. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 31. 32. 32. 32. 32. 33. 33. 33. 33. 34. 34. 34. 34. 35. 35. 35. 35. 36. 36. 36. 36. 37. 37. 37. 37. 38. 38. 38. 38. 39. 39. 39. 39.